ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون قال الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون سيدان جماعة يعني رحمة الله سكاليا برتقوى الله كتاك على الله سبحانه وتعالى dengan sama-sama kita mengerjakan apa yang diperintah oleh Allah, menjauhi apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, berusaha untuk nak sunnahkan segala amalan kita mengikuti jejak langkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kita hanya semata-mata beribadah ber, ber, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan berkudwah mencontoh ah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam agama kita di dalam ibadat kita di dalam solat kita di dalam zikir kita di dalam cara kita apa dia menjalani hidup kita selaku seorang mukmin dan hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Sidang jemaat yang dirahmati Allah sekalian. Barangkali tajuk khutbah seluruh dunia pada pada masa ini di masjid-masjid yang apa dia mempunyai roh Islam, roh perjuangan Islam, roh sayangkan kepada Islam dan cinta kepada Islam, Barangkali tajuk-tajuk di seluruh dunia sekarang ini berpusar dan berkitar mengenai Al-Masjid Al-Aqsa, mengenai suatu perkara, suatu peperangan yang paling dahsyat sekali di atas dunia sampai sekarang learning. Nah, setelah pun melalui lebih daripada 76 hari dah nah, di Gaza. Maka ada baiknya pada khutbah kali ini juga kita boleh kutip beberapa mutiara, beberapa pengajaran, pengaktibaran, mau'izah yang kita boleh kutip Nah, daripada apa yang berlaku di sana. Walaupun jauh mata memandang tetapi dekat nah dalam hati dan perasaan nah dekat dengan kita duduk ikuti berita tiap-tiap hari nah apa yang berlaku di sana tetap apa yang menjadi pengajaran uh, kepada kita semua sidang jemaat yang dirahmati Allah sekalian setiap perkara yang berlaku besar-besar di atas dunia ini sudah tentunya tidak berlaku secara sia-sia ia menggambarkan takdir qada Allah Subhanahu wa taala yang telah lama azali lagi Allah Subhanahu wa taala telah pun menentukan berlakunya peperangan nah yang berlaku di antara Gaza dengan penceroboh lama lama dah tetap azali berada dalam qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala tetapi selain daripada qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala juga dia kena ada orang yang duduk ada di sebalik tabir orang yang melaksanakan Orang yang merancang, orang yang mentadbir, akal-akal otak-otak untuk nak mentadbirkan benda-benda itu. Tidak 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 mustahil. Selain daripada Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan benda itu berlaku, maka Allah juga akan mentakdirkan kepada hamba-hambanya supaya menjadi sebab untuk nak menbenarkan takdir dan qada Allah Subhanahu wa taala. Maka di sana berlakulah panggil apa? Nak sedang berlakunya tua lakon, tua lakon, aktor yang mesti kita kena tahu siapakah di antara nak sedang yang paling unggul, yang paling kita kena mempelajari sejarah orang yang berada di sebelah belakang ini. Orang yang berada di sebalik tabir ini. Orang yang menjadi penggerak utama. Orang yang menjadi, orang panggil apa? Akal. Orang yang menjadi otak. Orang yang menjadi enjin untuk nak menggerak apa yang mengguncangkan dunia pada ketika ini. Sidang jemaat yang dimuliakan Allah, Allah SWT di antara dalam khutbah ini hanya berpeluang untuk nak kemukakan seorang saja. Iaitu seorang Muslim Mujahid yang bernama Yahya Sinwar. Yahya Sinwar, siapakah yang tahu Yahya Sinwar? Barangkali hasil daripada 7 Oktober baru ini, maka nama ini sekali lagi diperdengarkan di di atas dunia. Walaupun sebelum ini mungkin dunia tidak kenal. Banyak persen sikit sangat orang yang kenal Yahya Sinwar. Tetapi setelah daripada berlakunya 7 Oktober baru ini, nama ini dibangkit sekali lagi. Sebenarnya nama ini lebih dikenali oleh puak-puak Yahudi, mereka lebih kenal Yahya Sinwar lebih daripada kita kenal anak-anak kita lagi. Kerana musuh tetap mengenal kita. Musuh tetap mengenal Al-Quran. Musuh tetap mengenal orang-orang yang berpegang dengan Al-Quran. Lebih daripada kita tu kena Al-Quran lagi. Setengah-setengah. Yahya Sinwar. Orang umur 90 Tak sampai 90 pun. Dia adalah anak jati daripada Asqalan. Dekat dengan Gaza. Hidupnya berulang alik ke penjara. Zionis. Lebih daripada tiga kali. Tetapi penjara yang paling panjang sekali yang dia masuk ialah masa agak panjang sekali ialah 20 tahun. Dia dipenjarakan dalam penjara Yahudi 20 tahun. Tetapi dalam masa 20 tahun inilah Yahya Sinwar mempelajari sakofa peradaban bahasa dan bangsa Yahudi. Dia mengikuti berita-berita daripada suak khaba, daripada TV, berkawan dengan, dengan orang Yahudi. Kerana orang Yahudi pun usaha nak memancing dia nak ambil dia supaya jadi mata gelak semula. Kerana Yahya Sinwar di antara orang yang pengasas, muasis, penggerak utama bagi harakah Hamas. Jadi bagi Yahudi, dia ada perancangannya untuk nak ambil paedah daripada Yahya Sinwar. Kalau dia keluar daripada penjara nanti, maka dia akan memberi satu rahsia yang banyak mengenai Hamas. Ini adalah perancangan Yahudi. Jadi melalui perancangan inilah Yahya Sinwar mempelajari bahasa Ebrani. Bahasa Yahudi yang dalam masa 20 tahun ini Yahya Sinwar dapat membaca cara berfikir bagaimana orang Yahudi memikir bagaimana orang-orang Yahudi mengatur bagaimana orang-orang Yahudi merancang untuk nak memusnahkan orang-orang Palestin jadi 10 tahun yang baru, baru ini Yahya Sinwar keluar daripada apa dia daripada penjara hasil daripada, daripada pertukaran apa dia tawanan perang maka daripada situlah Yahya Sinwar mengatur daripada dalam dan dia mengatur sehari demi sehari sehingga dia menunggu saat yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan segala perancangan dan persiapan taktik yang sangat rapi, pekerjaan yang berterusan dan bekerja yang berat di samping tarbiyah kepada pemuda-pemuda dan bangsa Palestin seluruhnya maka berlakulah apa yang berlaku seperti mana yang kita tahu pada 7 Oktober ataupun 7 uh, Oktober baru-baru ini. Di antara doa yang sentiasa dibaca oleh Yahya Sinwar. Kita kena dengar doa Yahya Sinwar ini. Dan sepatutnya kita kena hafal doa-doa yang telah di doa oleh Yahya Sinwar. Tak tahu berapa puluh tahun dah. Tetapi pada masa mungkin 20-30 tahun dah dulu, mungkin orang akan mengejek-ngejek. Orang yang uh, orang akan senda, senda gurau. Orang akan dutuk iat jam kepada doa ini. Tetapi setelah daripada berlakunya 7 Oktober baru maka maka lah Doa yang telah didoakan oleh Yahya Sinwar berpuluh-puluh tahun dan setiap kali dia berkhutbah, setiap kali dia berceramah, setiap kali dia temu ramah dengan apa dia suak-suak khabar dan TV, maka dia mula dengan doa ini. Apa dia doa? Allah maksir bina syaukatahum. Ya Allah, pecahkanlah kekuatan mereka dengan sebab kami. Satu doa. Allah maksir bina syaukatahum. Ya Allah, pecahkanlah, porak perandakanlah kekuatan mereka. Dengan sebab kami, bina dengan sebab kami, minta kepada Allah, supaya Allah menghancurkan kekuatan tentera-tentera Yahudi dengan sebab kami. Ini doa yang pertama. Allah manakis bina rayatahum. Ya Allah, kamu carikanlah. Dengan sebab kami, bendera-bendera mereka. Nakis maknanya, we terbalik. We jadi hacur lebur. Nah, apa dia dera dera hak dia mau akak tu dia. Dera yang bintang segi enam. Dera yang ada warna biru di atas dan warna biru di bawah. Yang melambarkan melambangkan kata mereka akan menguasai tanah bumi daripada Nil daripada Nil kepada sungai Jupretis yang berada di Erop. Ke semua kawasan-kawasan ini bagi mereka Zionis mereka menganggapkan bahawa itu adalah tanah dan bumi mereka yang dijanjikan oleh Tuhan palsu mereka. Jadi Yahya Sinwar berdoa Allahumma nakis bina rayatahum purak perandakanlah dengan sebab kami akan bendera-bendera mereka. Allahumma adhil labina qadatahum. Ya Allah hinakanlah dengan sebab kami akan pemimpin-pemimpin mereka. Hina. Ejek. Biar manusia ini tahu kebiadaban, kezaliman, ha? kesyaitanan dan kebinatangan musuh pemimpin-pemimpin mereka dengan sebab kami. lah ni pakat tahu habis di dunia. Siapa dunia? Siapa kucing? Siapa anjing-anjing? Siapa bumi? Siapa benda-benda yang kerah? Benda yang hijau? Benda yang cair dan benda yang mengalir? Kesemuanya mengetahui betapa hinanya pemimpin-pemimpin Yahudi dan mereka yang ah, sokong Yahudi. Allahumma hatim bina haibatahum. Di antara doa. Ya Allah, hancurkanlah dengan sebab kami kehebatan mereka. Sebelum daripada ini, dunia kagum, dunia takut nah kepada negara Yahudi. Kononnya, negara ini mempunyai apa dia kekuatan paling kuatnya lomo lima sampai lomo ne pengkat dunia. Anda pahar, anda pahok lok. Mempunyai kereta kebal. Kerana mempunyai peluru berpandu peluru roket mempunyai alat-alat yang paling canggih di atas dunia ini untuk nak mengugut pada rakyat-rakyat Palestin yang miskin yang merana yang papa yang dikurung selama 20 tahun mereka mengugut dengan kekuatan-kekuatan mereka kononnya mereka adalah tentera yang tidak boleh dikalahkan tetapi ternyata 7 Oktober baru-baru ini kata-kata seperti ini kehebatan mereka telah dimusnahkan oleh golongan yang paling miskin sekali di atas dunia ini. Allahumma hatim bina haybatahum. Ya Allah, hancurkanlah dengan sebab mereka akan kehebatan mereka. Sekarang learning, hebatnya. Apa dia? Mi'amnat, saya kata, setara mana pun telah hancur. Dan kehancuran ini telah disaksi oleh mata dunia seluruhnya. Doa telah diterima oleh Allah Subhanahu SWT. Allahumma azil, azil, azala yuzilu azil. Allahumma azil bina, azil bina. Daulatahum. Ya Allah, musnah hancurkanlah dengan sebab kami akan daulah dan negara mereka. Ya Allah, Allahu Akbar. Dunia sedang-sedang menunggu kehancuran dan kemusnahan negara palsu Israel. Kita kena tahu, tunjang, tunggok, tie, Dua tiada utama yang boleh menyebabkan negara Yahudi ataupun Israel ini boleh bertegak berdiri di atas dua tanya sahaja Yang pertama bantuan, nah bantuan secara tidak henti-henti daripada negara gergasi Amerika Syarikat Ini ya dia boleh dokkan senap senunti raijamkat kongsaharat Amerika so. Yang kedua, kegembiraan negara Muslim yang berjaya. Sunyi sepi. Macam orang bisu, orang kelu. Orang tidak mampu, orang lumpuh. Ti rai jangkat kong percacat muslim. Jadi apabila dua ini, dua inilah yang menjadi tunggak utama bagi tertubuhnya negara Yahudi. Sekarang learning, kedua-dua tunjai ini telah pun hampir runtuh. Amerika sekarang learning pun mungkin, walaupun dia sokong, tetapi mungkin adanya perkiraan yang paling banyak terutamanya tonggak yang kedua, dia panggil kesunyian, sunyinya, butanya, tulinya bagi dunia Islam, setelah daripada 7 Oktober baru ini, dunia Islam bangkit semula. Dunia Islam sekarang tak senyap. Dan bahkan bukan dunia Islam sahaja, dunia barat, rakyat-rakyat di Washington, rakyat-rakyat di Berlin, rakyat-rakyat di Tokyo, rakyat-rakyat di mana-mana sahaja, di seluruh pelosok dunia, sekarang ini bangkit, untuk nak menentang kepada pemimpin-pemimpin mereka. Allah azil bina daulatahum. Doa yang telah didoakan oleh Yahya Sinwar ini tidak lama akan berlaku insya-Allah dan kita sama-sama berdoa. Allah ghfir bina bil bizawali wat tadbir ya rabbal alamin. Ya Allah, laksanakanlah dengan sebab kami ini akan qadar Engkau. Kamu telah menentu dah Ya Allah, di surat loh mahfuz kamu, kata kamu akan menghancurkan daulah palsu ini bizwalan wattadmir wattadbiy wattadmir maknanya hancur dan kehilangan maka laksanakanlah qada qadar engkau itu dengan sebab kami bina dengan sebab kami Allah hebat doa dia kita kita akan saksi tak berapa lama dengan perjanjian-perjanjian dengan orang yang panggil dengan apa yang berlaku sekarang ini adalah dia panggil bidayatun nihaya permulaan bagi kesudahan chut ramton hengkan lum selai kong, ratuan israel Allahumma haqqiq bina amala haqqiq bina amal sya'bina bil audaati wa at ya allah perbenarkanlah nyatakanlah dengan sebab kami cita-cita rakyat-rakyat kami dengan mampu kembali kepada tanah air semula dan mencapai kemerdekaan dan kebebasan ini doa di antara doa yang telah diajar dan dibaca sentiasa oleh Yahya Sinwar yang merupakan sekarang ini orang panggil buku kunti tongkan mai teroris nomor satu pula dah. Teroris di sudut dia lah. Nah, tapi siapa setakat ini Yahya Sinwar juga masih Hayun Yurzak masih hidup nah, masih segar dan masih mentadbirkan segala perancangan untuk paling kurangnya, kurangnya menjadi batu penghalang bagi perancangan-perancangan jahat yang telah dirancangkan oleh musuh-musuh Islam setakat ini. Oleh demikian saudara yang dirahmati sekalian, apakah tugas kita untuk nak berada dalam masyru' ini, untuk nak berada dalam kerongkan ini? Kerana kita tahu kalau kata kalau kita tak kalau kita tidak uh, apa dia menyertai dalam perancangan ini Allah juga akan menetap Allah juga akan tetap menolong dan membantu orang-orang Palestin dengan janji Allah dengan janji Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bacalah ayat Al Quran tadbir, tadaburlah hadis-hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu akan berlaku berlaku, tetap akan berlaku, kita kena berimek walaupun tidak berlaku lagi asalkah hadis sahih, maka dia akan berlaku, walaupun kita tidak mampu untuk nak menyaksikan kelakuan ataupun benda benda itu, tetapi apabila telah pun menjadi perjanjian ha, daripada Allah dan Rasul, maka itu tetap berlaku, hanya kita hanya mengikuti dalam karawan dalam kumpulan ini, rautong tam karawan ni, jangan jadi kofilah, ini tinggal kita kalau karawan ni tinggal kita buka ruginya buka kepada karawan tu, buka kepada kafilah tu. Yang rugi yang dahsyat dan yang paling celaka sekali ialah kita. Nauzubillah min zalik. Jadi kita akan bersama dengan kafilah ini. Nah, dengan doa, dengan restu, dengan mengikuti berita-berita dan dengan sumbangan yang tidak henti-henti kerana mereka tidak henti-henti turun modal, jiwa mereka, nyawa mereka, orang yang mereka kasih apa dia rumah-rumah mereka, masjid, jamiah, kebebasan, anak mereka, cucu-cucu mereka mati habis. Dalam masa 70 ni hari ini lebih daripada 70,000 orang. Ada yang sakit, ada yang cedera, ada orang yang mati Dah ada yang kehilangan lebih kurang 70,000 orang ada. Apa yang berlaku sekarang ini? Ini adalah tidak lain tidak bukan hanya adalah semata-mata program ataupun rancangan untuk nak menghapuskan etnik, penkan khaสงครามข่าล้างเผ่าพันธุ์ที่รุนแรงแล้วก็เกิดหายนะที่รุนแรงที่สุดในโลก sebab itu ikan yang sama tadi sekalian marilah sama-sama kita sedar perancangan ini dan marilah sama-sama kita ikuti mengambil saham nah untuk paling kuyenya kita okey, panggil boleh uh, menjawab uh, jawapan ini لهدفاً الله سبحانه وتعالى ننتي أن بارك الله لي ولكم في القران العظيم ونفعني واياكم بما فيه من الايات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته انه هو السميع العليم واستغفر الله العظيم لي ولكم وافوض امري الى الله ان الله بصير بالعباد بسم الله الحمد لله وحده صدق وعده ونصر عبده واعز جنده وهزم الاحزاب وحده، اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد، اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات، اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين. اللهم انصر اخواننا المسلمين المستضعفين في غزه اللهم انصرهم نصرا عزيزا اللهم انصرهم نصرا عزيزا اللهم اشف مرضاهم اللهم ارحم موتاهم اللهم تقبل شهداءهم اللهم ثبتهم على دينك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم عذب الكفرة اليهود اللهم أهلكهم كما أهلك عادا وثمود والذين أشركوا اللهم أهلكهم اللهم شتت شملهم اللهم فرق جمعهم اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا عزيز يا جبار يا ذا الجلال والإكرام، اللهم اكسر اللهم اكسر بنا شوكتهم، اللهم نكس بنا رايتهم، اللهم أذل بنا قادتهم، اللهم حطم بنا هيبتهم، اللهم أزل بنا دولتهم، اللهم انكذ بنا قدرهم بالزوال والتدمير يا رب العالمين، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزركم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقم الصلاة